Kuat K. Ini 8823. Kuat K. Satu pokok 3 kilo. Mana demi plastik mana? Tiga teman kita bawa. Ini saya punya konsultan Mr. Lam. Lagi 6 minggu kita datang. 6 minggu. Yes. Dua tara. Lomo pun mati yo. Okay. 8823. Wah, ini very professional. Ini maya professional 8823. Tengok. Baja Uncle William. Oh, ini professional. Banyak professional tengok. 8823. Tu wei ha, pa pa er san ha. 这篇刘总言之前没有顾好，感谢顾客介绍。OK， 六个礼拜我们要看这篇刘总言。这篇刘总言树太过密啊，要砍。我跟原主讲要砍，种太过密。Lagi 6 minggu kita datang. Lagi 6 minggu kita datang tengok ini baja apa macam. Okay. Mr. Lam, lagi 6 minggu kita datang. Okay. Boleh. Mesti, eh, cun eh? Mr. Tambi. Mau try. Try-nya barang tak salah. Mesti bagus. Jadi, saya Lam. Eh, tapi ini pokok banyak sangat lah. Kamu yang nama betul ke Tambi? Oh, kewe ha? Beri IC tengok. Saya boleh tunjuk saya balik. Kan si Nong Yu Tui Jian. Kuka Jie Sao. Okay. Bye-bye. 6 minggu kita lagi jumpa. Okay, jumpa lagi. Mesti cun lah. Ya. 6 minggu baru dapat feedback. Lu pernah tengok Uncle William yang logo? Ya, ada. Mana nampak? Dalam Facebook. Facebook lah? Ya. Very famous lah? Ya, famous lah. Okay, thank you. Okay.